കഴിച്ചിരിക്കുന്നവർക്ക് എന്തെങ്കിലും കിട്ടാണെങ്കിൽ ഞാൻ ഒടിച്ചു നോക്കിയാട്ടെ. ഞാൻ ഫ്രീ ആയിട്ട് നിൽക്കാപ്പോ. വെറുതെ വെറുതെ നിൽക്കുന്നു വെറുതെ. Hi guys, welcome to my channel. Macam mana ini baru pudi ulo gini ke suara kamu. Nama pinne, nama Trishure famous aya Mohanlal naga daily hotel. Pawai dek food dek yang jangan food dek bibi macam mana mudi kuen. Kotte food tuh famous aya, awalatte rating famous aya, ad chat tuh famous aya, ajar nne dialogue famous aya. Apo nama kuju agar hema ulo pay food dek kita ini taste tuh mau kan ingin dina. Gem hospital le adtan ini ada kada, apne era anggota itu am, awalnya titel, baki, oke? Macam mana ini? Kita mulai pilih kembali, mana? Kumar Hotel ya, mulai dari dalam lama karya mana, kita semua mulai lihat dari Kumar Hotel. Time ini phone orang main famous aja kembali, aduh, orang ni kau, ini dia, orang mana yang kaya ni orang tu pernah pergi ke mana? Corun kaya, ini mana orang tu main. Tekstia macam tu juga. Bawa, nampak pulih lagi. Yes, kaya ni for you. Paronda, pulih pada kita dah anjir ubi lada. Paronda pulih pada kita. Pulih pada paron beri kita anjir ubi. Berde korakan, berde korakan. Yang le, umur le kada ada cepu di pulih rasa ni ada orang tu. Ah, anjir ubi kita dekai jenis ciri ciri cepu tu. Alhamdulillah, betul. Kita ni, orang kuri kumpulan kita kaji semua ni penerimaan kita ni. Uli kerja dah. Set kita ni boleh kumpul dulu, nice set. Yang kalau kita tangkap kita itu aja, so tu anda corum, kai beef pun kai itu dah lama tu base tu, biasa tu tu rum. Apa tu anda tu porotte, pinna beef pun kai. Anu order itu tu, apa tu beramai ni waiting kita. Nianu, beef macam. Rajesh, urut tempur roda, adi boleh itu, adi boleh itu. Urut kaya abis, urut kori kumpulan yang rulli kari. Adik itu tu, ini tu. Apa? Kada ini patah nol dekat ada rekan sah. Covid lagi ada mana orang kesepit, ada orang usah food dalam mana tu. Namun dah lalu food dalam adi jogan chatter, mana chatter orang main kereta rekilan. Malah orang main kereta rekilan dah lalu beri food dalam beli ke. Seti lepas tu sembarangan orang. Orang, panda. Ibadan dustu di, ada set dah ada. Ini ada set new waiting ada. Yes. Kalau kan dah lalu tu food test juga gitu, baki kering kering lagi kan. Oh, malah, cuaca berat ini. Beefum, kaya tiada tak. Hmm. Ada porota yang dia kasih minat gajah sini. Pulang malam, malu dia. Ini yang kita mesti pergi pada YouTube lagi, YouTube lagi. Yang lain YouTube lagi, Facebook lagi video untuk kami. Ini kita lagi orang malu. Berapa detail minat dia kita lagi? Kami yang terapurat ini. Kali kita dah mampat lagi ni. Udah unlimited kan udah unlimited. Ambani itu uruwa aja. Emak terus yang orang kita ada tenda unlimited. Enam orang sahaja. Orang idea. Kopi itu. Dan jitu. Cari cari ni kuno sarai ni kandista. Wamai wamai ni ker. Mohanlal already masa mana. Di Mohanlal itu tertakwa. Kini orang nak keluar kerja. Nicheat nemu ni ni ane. Apa lahiru mana food try itu ke food poli ane. Hotel lama tu cuma yang agil Trishur itu Gem Hospital ni ada tayar tu korannya pasi kita mana umum koi kumpulan ni kaya biasa cuma tu korotik itu mana urik kunyu hotel lah. Chandu di orang ni ringan mana? Sambal ni minjar mana? Ringan mana? Minjar mana? Chamandi minjar mana? Minjar mana? Aku udar pergi. Aku antar dulu kondo kau. Guys, apa nama leh food dari dia dicikai ni? Pecorum, kain, beef, nama kita ikan mati leh. Adanya kerana mana cile, awal tu terak kerana itu urut. Apa nama leh dicikai tu porotte, beef, kaya na. Malah double taste leh tu live porotte na. Kena semua tu nama. Yang kalau jangan dua orang food dari kita agak tu nuti nali juga na itu. Yang anu live ini. Orang tu food dari nama kita ni. Nalai experience leh tu. Ada itu kan dua samsei tu. Ulil tu video, edukan, korcje rules and regulations leh tu. Ada unde. Ada itu karakter full light edukan mati leh. Nalai orang double experience leh tu. Yang kalau orang terikian na. So, ini video lah orang istai ni, erikin orang istai orang ni like ya, share ya, subscribe ya, pinir pudir video tu orang erikin. Bye bye.
ശ്രദ്ധിക്കൂ, സെറ്റ് കയറി ഇല്ലാണ്ട് ഊണ് കഴിക്കരുത് പ്ലീസ്. ഞാൻ ചെയ്തത് നിനക്ക് ഡയലോഗ് ഇല്ലേട്ടാ.